Milka. Sekarang dekat Sabah ya tinggalnya. Ya, memang berasal dari Sabah, tapi sekarang ada di Perak, Tanjung Malim. Wah, di Perak tuh. Saya dari Perak. Ya, oh, saya belajar di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Ah, Jadi dari cikgu dah kuliah nanti. akan, amin. Oke, oke. Oke, jadi macam yang dah di-explain kan. Jadi ini sharing session. So, saya nak sharing pasal ni lah ethics menurut agama saya. Oke, jadi dalam Islam tu innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. Maksud dia Rasulullah sendiri tu diutuskan ke atas muka bumi ini untuk menyempurnakan etik itu sendiri, akhlak-akhlak itu sendiri, untuk menyempurnakan sifat-sifat yang baik. Okay, jadi sebab tu kalau kita tengok kebanyakan daripada hadis tu semua larangan daripada buat benda yang salah kepada benda yang baik. Bukan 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 setakat ibadah aja. Basically is like apa? Macam way of life. Okay, apa cara hidup yang betul itu je. Juga ada etika kita nak buat segala benda. Kan, cara nak makan tu ada pakai tangan kanan and so on. Lepas tu ambil paling dekat. Lepas tu apa lagi? Dalam pernikahan tu ada macam biasalah apa yang lelaki wajib bagi nafkah, lepas tu yang isteri harus menuruti yang suami. Okay, tapi dia apa tapi macam ni uh, from what daripada yang saya belajar ya, kan orang kata kan Islam tu mengekang kan sebab banyak sangat ni tak boleh, tu tak boleh kan. Ini boleh, kenapa confuse kan? Jadi kenapa kan? Lepas tu saya kan belajar pondok. Jadi pondok tu ada kata macam ni. Jadi Islam itu sempit bagi mereka yang berfikiran terlalu terbuka. Faham? Jadi mereka yang banyak maunya tu, itu yang sempit tu. Faham? Jadi kalau kita orang yang cukup ada apa macam ni apa adanya itu dah cukup, itu insya-Allah Islam itu rasa luas itu je. Ha, okay. Jadi apa lagi? Um, Setakat ni tu je kot. Ada soalan apa? Tak ada. Bagi saya tidak ada soalan lah. Apakah kamu punya perkongsian pun membuka saya punya pengetahuan juga tentang Islam lah dari segi etika. Ada yang saya tidak tahu, ada yang saya tidak tahu, dan kamu macam tambahkan info itu begitu. Okey, okey. Okey. Juga macam ni, kan bagi saya ni ini juga apa? Kan kita kan sharing. Okay, so kalau dalam Islam tu ada kata usikum wa iyaya bitaqwallah. Maksud dia saya ingatkan kamu, kamu ingat saya. Itu je. Itu apa? Kalau dalam khutbah kan selalu kata macam tu. Kan itulah. Betul kita saling ingatkan. Itu je. Kita saling sharing, saling ingatkan. Okay. Jadi kan kalau kita tengok kat barat kan, Ya, apa mereka selalu panggil parent mereka dengan nama direct kan. Okey. Kan dalam Islam tu kan macam mana ya? Kata-kata Islam ataupun culture dekat Southeast Asia ni kan itu dah kira macam ya, rude sangat, betul tak? yes, Okey. betul betul. Jadi uh, ada tak okey, macam mana apa tu ayat yang menekankan tentang ni dalam agama Kristian itu sendiri? Etika, Ah, apa pasal etika. dengan mak ayah itu. Sudah ya, yes of course ada. Kami pun dalam Kristen kan ada Bible. Contohnya macam dan Bible tuh kami ada dua, satu bukan dua, dia macam digabungkan Perjanjian Lama dengan Tahu tahu. Cakap. Perjanjian Baru. Dan dalam Kristen juga ada 10 hukum, dan 10 hukum yang mana banyaklah pasal etika kita boleh belajar dari situ, dan juga ada 9 buah roh yang kami belajar uh, melalui Kristen. Dan 9 buah roh itu yang akan membentuk manusia kami sebagai orang Kristen untuk berakhlak baik, macam mengasihi, dengan kelemah lembutan. Jadi dengan 9 buah roh yang kami pelajari itu adalah macam nilai-nilai murni untuk membentuk kami punya akhlak lah. Dan dalam dalam 10 hukum itu pula dia macam ada mengandungi macam hormatilah ibu bapa, jangan mencuri, dan apa yang, dan itu sebagai peringatan lah. Jadi saya rasa dalam Alkitab juga banyak menekankan, dan banyak tercatat juga dalam ayat contoh Amsal, bahagian kitab Amsal di situ uh, di situ merupakan uh, bahagian pembacaan dalam Alkitab yang mendidik,
berkenan dengan anak-anak muda, macam kita sebagai yang masih muda lah dalam pada masa kini. Jadi ya ada gitu. Dalam Kristen ada. Ada lah. Oh, jadi kira tu jatuh kepada under norma dan culture lah kan. Kebiasaan sana, kebiasaan sini. Betul betul. Okay, okay. Iya. Dan Thank itu you. juga mempengaruhi lah begitu. Alright. Lepas tu pula, daripada apa yang saya belajar, iaitu memang dah keluar dalil lah kan, yang mana orang Islam ni wajib amar bil ma'ruf nahi anil munkar. Maksud dia, kita ni wajib apa, melarang daripada buat kejahatan dan mengajak kepada kebaikan. Itu wajib. Jadi wajib tu Ya. kena buat. Tapi, ialah macam kan kata Islam tu luas, tapi ada ni kan, guideline dia. Jadi tu kita tu wajib, tapi menurut kemampuan sendiri. Okay. Contoh macam, ni lah macam kalau kita tengok kan, siapa yang banyak influencer, jangan influencer tu kadang tak betul sangat. Ya. Banyak ustaz-ustaz ni kan kadang buat apa ni, seri dakwah macam tu kan. Lagi ada yang kadang macam Ahmad Didat itu langsung debat, ada yang ya ceramah-ceramah dekat masjid. Jadi nak tanya, dekat Kristian apa, adakah saling mengingati tu macam berdakwah ni kan? Itu ada dia punya guideline ke macam mana, wajib ke atau tak? Macam tu. Oh, dalam kekristenan juga sebenarnya agama Kristen pun adalah salah satu macam uh, agama yang menitik beratkan pasal dakwah juga, Ha? tapi mungkin tidak macam agama lain tidak macam tidak terlampau tereksposkan begitu. Ha. Kalau sebenarnya dalam Kristen ya, kami pun berdakwah sebenarnya. Cuma kalau bagi macam sebab dalam perjanjian baru pun dalam tertulis macam jadikanlah semua tertulis dalam Alkitab dan bahagian perjanjian baru ada menyatakan yang jadikanlah semua bangsa mengikut kami punya adalah macam mengikut aku, yaitu Tuhan kami, Tuhan Yesus Kristus. Jadi begitulah. Dan kami pun, dan sudah tentu itu Bible tu, Alkitab tu adalah menyeru kami sebagai orang Kristen lah untuk berdakwah, menyebarkan berita baik pasal keselamatan begitu. Itulah kalau kami kan Christmas, sebelum kami sambut Christmas, kami akan ada caroling itu. Kalau kamu macam pernah nampak lah di dalam TikTok kah begitu, di Facebook kah, banyak kan macam mereka akan share pasal activity caroling sebelum Christmas. Jadi dalam activity caroling dia akan ada macam uh, ada macam ahli-ahli gereja kan akan datang, khususnya belia-belia lah, akan datang ke rumah macam orang-orang Kristen, jemaah-jemaah Kristen akan datang ke rumah-rumah untuk macam dalam masa pengisian caroling tu lah kan, pengisian caroling tu lepas ada sedikit macam persekutuan iaitu ibadah, macam sharing tentang firman Tuhan. Jadi akan ada ayat berbahagialah kerana kamu memperoleh kerajaan syurga begitu, dan berbahagialah sebab tidak lama lagi macam menyambut kelahiran keselamatan Tuhan Yesus Kristus. Jadi begitulah begitulah kalau agama Kristen berdakwah, begitulah salah satu cara kami berdakwah begitu. Oh, jadi Ya. tak ada ingat caroling tu just setakat Ya, nyanyi-nyanyi macam tu je. Punya memang itulah inisiatif dia orang. ada pengisian dia ya, sebenarnya Okay. ada pengisian dia banyak. Alright, alright. Okay, understand. Baik, ada soalan apa-apa ke sebelum tu? Dari saya tidak. Tak ada ya. Okey, Ya. cukup sampai sini saja. Apa lagi? Terima kasih ya. Terima kasih dah luangkan waktu untuk sesi sharing ni. Okay. Kita kongsi apa yang dapat, apa yang baik. Moga apa yang buruk tu dijauhkanlah, itu je. Okay. Okay. Yang baik tu Betul betul. tersimpan. Itu je. Dan ya, terus keep sharing, itu je. Okay. Terima kasih lagi sekali. Siapa? Milka ya? Milka. Ya ya. Okay. Terima kasih. Okay. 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 Terima kasih. Itu je. Okay. Bye. Okay.